Jadi hari ini, petang ni, saya telah membuat laporan polis berkaitan surat yang tular dan telah disiarkan dalam Facebook dan Siaran Nusa berkenaan dengan surat daripada pengurusi Barisan Nasional yang menyatakan bahawa terdapat 30 orang ahli parlimen Barisan Nasional yang telah menyokong Dato' Sri Anwar Ibrahim sebagai calon Perdana Menteri ke-10. Surat ini telah dihantar kepada Yang di-Pertua Agong dan didakwa surat ini merupakan hasil daripada keputusan mesyuarat semalam, yang mana setelah kita teliti didapati bahawa ahli mesyuarat Dewan Tertinggi Barisan Nasional Sekolah termasuk Dato' Sri Ismail Safi telah menafikan bahawa ada sokongan terhadap mana-mana pihak dan Barisan Nasional sebenarnya berkeputusan untuk menjadi pihak yang berkecuali. Itu keputusannya. Malam tadi ada juga satu mesyuarat dibuat, tapi mesyuarat itu ditangguh kerana berlaku kecohan. Jadi sepatutnya tidak ada keputusan, sebarang keputusan yang berubah selain daripada keputusan untuk menjadi pihak yang berkecuali. Jadi hari ini telah dibangkitkan surat itu oleh Tan Sri Anwar sebagai cubaan menipu Yang di-Pertuan Agong. Jadi atas sebab itu kita buat laporan polis. Dan petang ini pula saya dapat maklum tadi sempat baca berita bahawa Presiden MIC telah menafikan kandungan surat itu bahawa 30 orang ahli Parlimen Dewan Barisan Nasional telah menyokong Anwar Ibrahim. Dan Setiausaha Agong MCA juga menyatakan perkara yang sama dan mahu Dato' Sri Anwar Ibrahim, Dato' Sri Lahir Amidi meletakkan dalam. Jadi itulah yang dapat kita perhatikan pada hari ini. Dan kita harap Dato' Sri Ahmad Zahir Amidi dapat bertanggungjawab atas kandungan surat yang telah dilakukan. Jelas pada hari ini beliau telah membelakangi bukan sahaja keputusan Dewan Tertinggi Barisan Nasional tapi juga keputusan MPT iaitu Noor Anwar, keputusan Perhimpunan Agung UMNO juga Noor Anwar, UMNO. Dan memang patut sebenarnya surat ini disiasat sebagai cubaan menipu dan menghina Yang di-Pertuan Agong. Dan kita harap untuk Sri Ahmad Zahir Amidi rasa malu dengan tindakan dia menipu berulang kali. Ini bukan kali pertama cubaan menipu Yang di-Pertuan Agong. Cuma yang dulu tidak kita buat sebarang laporan. Kali ini mungkin sebab dulu dia terlepas, kali ini kita buat laporan polis supaya sekurang-kurangnya ada siasatan terhadap surat ini. Dan jika benar berlaku penipuan ataupun cubaan menipu Yang di-Pertuan Agong, kita harap yang berkuasa akan ambil tindakan. Dan dulu tu masa bila tu? Yang dulu selepas mesyuarat MKT di Janda Baik, tak silap saya waktu itu nak memutuskan menarik sokongan daripada Tan Sri Muhyiddin. Salah saya begitu kan. Jadi itu pun cubaan mengelirukan yang di-Pertuan Agong.